Ah. Ooh, boo. Our newsie. Nee, Bronco. Dala, Fumi. Dormama Q? Fanoozy! Oh! Twibs, Tansy, Buzzing? Mer. Yes! Mwah! Narfly nib.
Uba Narfly Nib? Mmm. Dala Fumi Dormama Q? Supuzi Bak? Who? Lanke? Bizarka Yigan. Blurp. Woohoo! Whoa! The newsie! Yes!
Ibuna. Atukai. Nuno no kai. Yaguak. Twibs, Tansy, Buzzy. Murph. Yes.
Yeah.